Okay, kita tengok kita beli apa. Kira RM2. Ni apa ni? Letak alat makeup mama beli. Cantik juga. Okay, tengok barang kedua. Mainan anak saya. Mainan baby car. Sorry, dia yang nak tadi. Pilih. Okay, ni baby wipe. Baby wipe ni untuk basuh berak lah. Lap makanan kotor ke apa. RM2 kak. Boleh bawa ke mana-mana. So, okay, memudahkan cara kami. Dan ni basuh pinggan. Tak pernah try lagi, first time beli. Saya tengok macam mana. Padu tak padu. Boleh bersih semua pinggan ke tak. Mengganso. Mengganso ni yang agak famous lah. Kedai RM2 ni. Banyak orang viralkan tentang kualiti dia. Okay. Seterusnya. Ni apa? Mama beli juga. Apa ni? Adonan segera donat. Rainis. RM2 kak. Kita nak try tengok buat tengok. Sedap dia tak tahu mana. Sebab selalu ada ke ramai orang viral yang cakap tepung daripada kedai RM2 ni sebenarnya sedap. Okay. Seterusnya, barang seterusnya barang mandi. Susah pula makat pula ni. Mencuci badan. Tak kita letak sabun dalam tu. Lepas tu dia kabui banyak-banyak tu. Okay. Seterusnya kita tengok apa yang beli. Ni barang. Aku punya barang. Game handle. RM10 je. Kalau juga beli. Kita try test tengok. Kita nak edit video ke, edit gambar ke, main game ke, rasa mudah. Dia senang sikit. Game pack. Color black and white ABS. Okay. Barang seterusnya stand. Tak keluar dah. Ini stand. Kedai RM2 dia jual. Kat luar kedai biasa tak tahu apa. Dia untuk letak phone ni. Ni aku beli untuk anak aku ni, bebekal letak phone yang dia suka dengar, tengok apa video Didi and Friend apa semua tu. So senang. Kalau dekat kedai makan ke, kita letak je. Tak ada nak pegang, nak sandar dekat beg-beg dompet lain pula. Okay, seterusnya tengok apa yang mama beli. Kedai RM2 ya bro. Nanti ya, together is our favourite place to be. Ini katanya dia nak gantung kat dinding ni, nak tampai apa ni, tulisan belakang yang dah conteng kotor dinding. Kita tengoklah macam mana dia pi nanti. Okay. Dia beli dua. Dia beli dua sebab dia nak letak kiri dan kanan. Kan? Kita tengok cantik ni, tengok kedai RM2 ya. Ada cantik corak lah, lukis apa semua. Sekarang ni banyak kedai RM2 dah jual apa ni, ada tulisan semua ni. Maksudnya yang hipster lah orang sekarang suka. Ni tak kat dapur pula. Ada penambahan lagi di dapur kami nampaknya. Setelah baru letak wallpaper. Ni apa ni? First we eat, then we do everything else. Cantik. Ada RM2 kat ni. RM2 je. Terusnya sama juga, tak kitchen kat cafe kitchen. Cook soup. Maksudnya mama nak masak sup esok. Tik nampak tu. Contoh boleh letak. Ada contoh dah letak kat atas dinding. So ada banyak lagi. Nanti kalau lawa lagi, kalau cantik nanti kami nak beli lagi. Okay. Seterusnya sama juga bentuk dia. Ni apa ni? Good quality. Ya, mama kita masak memang quality yang terbaik punya. Siang tadi pun kita makan dah mama masak apa? Sambal dengan nasi lemak. Cukup sedap. Okey. Seterusnya kitchen tools, doodle. Apa doodle ni? Kitchen tool ni barang masak. Okey. Cantik ke bentuk dia ni. Sama juga, tak tahu lah nak letak kata kat mana. Esok kita tengok lah mama punya idea macam mana kreatif dia letak.
Okey, itu sajalah yang kami beli daripada kedai Eko RM2.